Kawan, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Yeza. Okay guys, so hari ni macam yang korang tengok dekat ni dan macam yang korang tengok dekat tata juga lah Kita akan membincangkan pasal incident incidents incident, tragedies yang berlaku di sekolah So I'm sure that kebanyakan sekolah rendah ataupun especially sekolah menengah Memang akan berlaku kes-kes kejadian macam ni lah macam buli ke apa kan Dan hari ni kita dah membincangkan koleksi-koleksi tragedi-tragedi yang berlaku di sekolah yang aku dah kumpul dalam TikTok. So tanpa memamasa, jom kita start. Okay, so the first one is kita tengok video yang ni ya. Okey, dia cakap kat sini pelajar sini dakwa bangun awal mahu cuci pakaian. Ini video pertama yang menemui adalah Zara Zara Kairina tidak sedarkan diri. Pelajar sini tu tidak pernah bangun jam 2 pagi cuci kain sebelum ini. Ini saksi daripada inquest daripada Zara Kairina daripada kes Zara Kairina lah. So Oh ni kira macam ni bukan kes buli lah Kira macam ni lah lagi sini tu dia nak cuci pakaian Lepas tu dia nampak uh, Zara Kairina ni Lepas tu dia tengok, -tengok Dia tak bangun-bangun So Dia macam tak sudahkan diri lah Macam dia pengsan lah Apalah something like that Okay kita sambung Okay so kita sambung kepada bahagian yang ini Okay kita tengok ya Bandar utama PJ School Okay. maksudnya macam orang kata pembunuhan lah kanak teachers who heard the victim scream had tried to intervene but the girl was already dead when they arrived okey kita tengok pembunuhan sekolah guru yang mendengar cerita mangsa Okay, guru mendengar cerita mangsa tetapi apabila mereka sampai ke tanda sekolah, gadis itu sudah out. Ini adalah laporan mengerikan yang dikaitkan kepada saksi kepada polis susulan kejadian tikaman maut seorang pelajar perempuan di tempat di sebuah sekolah menengah di bandar utama hari ini. Okey. Uh, Kanak-kanak perempuan berusia 16 tahun itu ditemui dengan beberapa kesan tikaman pada mayat di dalam tandas sekolah. Seorang pelajar tingkatan 2 lelaki kini menjadi suspek utama. Ketua Polis Daerah, Asisten Komisioner Samsudi Mamat berkata, Polis kini sedang Asisten Samsudi Mamat berkata, Polis kini sedang merakam kenyataan saksi termasuk guru. dan berkata akan turut melibatkan rakan dan rakan sekelas kedudukan mangsa dan suspek <coughs> Beliau berkata polis akan mendapatkan perintah reman terhadap suspek esok bagi membantu siasatan Beliau berkata kes itu disiasat sebagai pembunuhan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan Kemas kini lanjut katanya akan diumumkan sebaik saja pemeriksaan bedah siasat di pusat perubatan Universiti Melayu selesai Syamsuddin berkata mereka juga masih belum menemui sebarang unsur puli sebagai motif yang mungkin pada peringkat ini kami tidak menemui sebarang petunjuk bahawa kes itu melibatkan buli. Motifnya masih disiasat. Polis telah merampas dua senjata bermata dipercaya digunakan dalam pembunuhan itu. Okey, itu yang pertama sekali ya mengenai kes-kes pembunuhan yang berlaku di bandar utama di Putrajaya ke Pertanyaan Jaya tak tahulah. PJ. Aku rasa di Petaling Jaya sejuk pula lah hari ni ya. Uh, minta maaf korang agak sejuk. Okay, itu secara general dan basically So, kes-kes macam ni dia banyak lah Satu, dia lebih, dia lebih kepada kes buli dan kes pembunuhan lah Akhirnya kena pembunuhan A 16 year old girl was murdered by a 14 year old boy here in Banda Utama in Kuala Lumpur at a school roughly at about 9 10 in the morning. Now it's become a huge case. The police are obviously involved. They have been taken into custody. Uh, what we know so far is the parents have already have gone to the hospital as of 1 p.m. yesterday to identify the victim. We saw pictures unfortunately circulating around social yeah. media and we saw the weapon that was used for this. Crime as well. Oh my goodness, guys, I cannot believe that this happened in a school in Malaysia. Yeah. Yeah, and the fact that it's happening between minors is just absolutely disappointing. And let's be so real, okay? This is not the first time we've heard something mm -hmm. like this happen before. You know, there was another case that happened at a university not long ago. Mm -hmm. And I, I just feel like we need to bring this up, okay? This is a conversation that we need to have. Our kids have too much access to the things that they watch online. Yeah. I feel like it has to start from home. Obviously, you know, parents, they have to make sure that whatever that that you're watching online, you know, has to be filtered. Everything that happens in school, you know, we just have to protect our kids, you know, because this cannot happen again. Yeah, parents have to have maybe a little bit more control over what the kids are watching. Oh, man, yeah? not little, man. In, more. In 2025, yeah. I feel like you really need to be on top of everything because the access, like you said, the ridiculous things that you have access to yeah. is insane, lah. And, you know, you're a kid, you're vulnerable, you don't know any better. And if you don't have somebody telling you, then things like this happen, Yeah, Yeah. It's a huge. Problem. I feel like this is very, very scary because it's making kids think that they can just do things like this. Yeah, yeah and yeah. even though this is a pretty crazy story, we don't really know what's the motive behind yeah. the crime. I just want to remind everyone, you know, to remember that this criminal case involves minors, like elise said, so it's going to be treated differently than how it would, like, you know, with a case involving adults. last So leaking details yeah. about, you know, the uh, boy, it's not just unethical, it's a criminal offense. So just yeah. be careful about what. You say lah. so yeah the other thing that we should not do is speculate as well you know and give our thoughts and our comments especially online it's obviously going to go to the courts now so let everything be decided by the courts and the authorities okay our thoughts and our prayers are with the family of the victim may she rest in peace a 16 year old okay, Yang ini sama juga tapi aku tenang yang ni. Kita tengoklah sejarah-sejarah ataupun insiden-insiden tradis yang berlaku di sekolah. Okey yang ni. Yang ni aku berjumpa tau. Okey, tragedi demi tragedi membabitkan pelajar sekolah berlaku sejak 3 bulan kebelakangan ini sehingga menimbulkan persoalan besar tentang keselamatan pelajar di tempat yang sepatutnya menjadi kawasan paling selamat. Okay, the first one kes yang paling menggemparkan seluruh dunia adalah pada 16 Julai 2025 di mana pelajar tingkatan 1 SMKA itu Datuk Mustafa Zara Khairina terjatuh dari tingkat 3 asrama pada 16 Julai oh, akibat kecederaan otak. Kes itulah dengan kempen selepas dakwaan berkaitan dengan itu Inkus dijalankan bagi menentukan punca sebenar kematian Yang ni kes yang paling viral sekali di Malaysia lah kan 27 September 2025, Abdul Fattah Khairul Rizal 9 tahun maut selepas terjatuh ke dalam lubang kumbahan tertutup tidak sempurna. Uish, bahaya juga ni korang. Uish. Isteri ini menimbulkan persoalan tentang keselamatan infrastruktur sekolah. Sembilan individu termasuk guru dan pihak penyelenggaraan sudah dipanggil memberi keterangan. 1 Oktober 2025, seorang murid ditemui tidak sedarkan diri dalam tandas sekolah dan disahkan meninggal dunia. Berdasarkan mendapati punca kematian akibat tekanan pada leher. Polis mengesahkan kes disiasat mengikut Seksyen 507C Kanun Keselesaan berkaitan kesalahan buli menimbulkan persoalan tentang keselamatan pelajar di dalam kawasan sekolah. Tidak sedarkan diri dalam pandas way. Adakah dia dikurung? 2 Oktober 2025, tajam dikatakan dua pelajar senior Tita 5 dalam sebuah kelas ketika mengambil barang projek sains pada 2 Oktober. Dua lagi rakan mereka merakam kejadian. Semua suspek juga calon SPM oh, bagus bagus bagus. Dua mereka didakwa di mahkamah kanak-kanak Alor Gajah pada 16 Oktober atas pertuduhan secara berkumpulan melakukan okey. Seorang terduduh buat pengakuan bersalah atas ketiga-tiga pertuduhan yang berpatut pun 7 Oktober 2025 Murid perempuan berusia senang tahun di mm uh -hmm. -huh, keselamatan wan Oi, wanita ni bahaya korang Oh, memanglah murid perempuan Biasalah Uish Ini bukan soal lelaki ni Perempuan buat ni Gila Dan teman lelaki ketika ketandas pada 7 Oktober Kedua-dua dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Seremban pada 14 Oktober dan mengaku tidak bersalah atas penduduhan melakukan itu terhadap kanak-kanak. 14 Oktober 2025, pelajar perempuan maut selepas di tanah kita. Ah, yang ni tadilah dekat PJ menggunakan oi polis mengesahkan tiada unsur buli namun motif masih disiasat mengikut seksyen 302 kanun kesesatan kerana itu ah, dia agak random lah kan 16 Oktober 2025, polis menahan tiga pelajar dan seorang kelas bekas pelajar disyaki bawa umur antara Mei hingga Ogos lalu di beberapa lokasi termasuk dalam kelas. Kesemua suspek turut disyaki menyebarkan bahan itu dan polis merampas enam telefon bimbit bagi membantu siasatan So itulah sebis sedikit apa yang aku tahu pasal kes-kes buli yang berlaku di Malaysia. So apa pendapat korang? Adakah korang sokong tak untuk kempen kita mencegah buli? Aku marahkan kerajaan buat kempen macam ni supaya kes-kes macam ni tak ada berlaku lagi. Penguatkuasaan undang-undang itu pun patut dilakukan. Okay guys, aku rasa sampai sini dulu kita kali ni and I hope I'll see you guys again in my next video. Don't forget to like, share and subscribe. Don't forget to push my notifications to get all my videos on YouTube. Jumpa lagi dan always stay safe. Bye.